Okay, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dan bertemu kembali di dalam saya punya YouTube channel Pertama sekali, sebelum kita cerita pasal topik ni Saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada semua subscriber-subscriber saya Dan saya tak sangka, saya tak perasan Saya punya channel ni dah naik kepada 20,000 uh, subscriber So, saya ucapkan terima kasih kepada semua kerana support saya lah Dan kalau anda support saya, saya akan semakin banyak lagi lah improve uh, Saya punya content dekat YouTube ni khususnya, okay So untuk today saya nak cerita sikit pasal satu isu ataupun topik yang sensitif lah iaitu apa yang berlaku dekat uh, Sarawak dan juga Petronas eh. Masih banyak kawasan-kawasan dekat Sarawak ni sebenarnya masih dalam keadaan yang tidak membangun eh. Uh, saya sebenarnya sebelum ni saya tak tahu tapi saya ada ramai kawan dekat Sarawak uh, yang merupakan saya punya business partner jugalah. So dia orang tunjukkan lah kawasan dia orang eh. Actually banyak lagi kawasan-kawasan yang masih tak membangun even tak ada bekalan elektrik. Kita dekat sini kita tak boleh nak bayangkan benda itu dan mereka semua tahu, okay? Kalaulah dia orang nak fight for their rights, okay, dia orang ada hasil bumi dan dia orang nak fight untuk itu yang ke arah satu pembahagian yang dia orang anggap adil, tidak ada jalan lain kecuali dia orang kena bersatu. And that is what happened. That is what happened. So kita boleh cerita pasal dari perspektif undang-undang lah dari segi apa ni uh, MA63 ataupun kita boleh cakap pasal ordinan uh, 2016 ataupun kita boleh cakap lah apa-apa aspek undang-undang pun tapi pokoknya sekarang ni dia akan tetap berbalik kepada satu pepatah Melayu bersatu kita teguh bercerai kita roboh katakanlah eh kau ada satu kau kau menyewa satu rumah lah okay, kau menyewa satu rumah ni dengan kawan kau lepas tu kau selalu gaduh dengan dia. Kau bergaduh dengan dia. Dekat dalam ruang kau tu, ada satu mesin buat duit. Ha, mesin ni kerja dia buat duit. Ni contohlah, mana ada mesin buat duit. Tapi ni saya bagi contoh. Okay. Jadi kau eh, selalu bergaduh dengan member kau. Kau bertumbuk dengan dia. Kau bertumbuk, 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 bertumbuk. Setiap kali kau bertumbuk tu, kau terhentak mesin tu. Okay, besoknya kau bergaduh lagi. Kau bertumbuk lagi. Kau terhentak lagi mesin tu. So, mesin tu, dia makin lama dia makin Rosak sikit Sikit dan sikit dan sikit Dan setiap kali dia rosak tu Kecekapan dia untuk menghasilkan duit tu Semakin menurun Eh ha, Sekarang kau bayangkan Mesin duit tu bagaikan Petronas ha, Itulah yang berlaku Okay Now katakanlah saya orang Sarawak Saya akan buat exactly apa yang dia orang buat Iaitu bersatu Okay Walaupun kita ada Ada apa ni perselisihan faham dari segi politik that is normal. Tapi perselisihan faham tu ataupun perbezaan pandangan tu tidak membuatkan kita bergerak kepada perpecahan. Kau faham tak? Engkau pernah nak nampak pemimpin-pemimpin dekat Sarawak sana tu walaupun dia punya parti politik banyak sebenarnya. Tapi pernah tak kita dengar eh dekat Sarawak sana tu dia orang bergaduh fitnah menfitnah antara satu sama lain? Ha, lepas tu, adalah kes minta maaf lah dan sebagainya. Dah salah, minta maaf. Ataupun bayar saman fitnah. Bergaduh sesama sendiri. Ada tak? Kita dengar tak benda tu? Tak, kita tak dengar. Tapi kita dengar selalu dekat Semenanjung. Saya tak nak pinpoint kepada spesifik mana-mana parti politik. Pada saya, semua sama. Saya cakap daripada konteks yang makro eh. Iaitu dekat Malaysia, Semenanjung ni. Kita berpolitik tetapi kita sedang bergerak ke arah perpecahan. Ha, dan kita tak boleh terima kalau kata ada orang berselisih faham dengan kita. Kita kalau boleh kita nak jatuhkan dia sampai tertiarap, sampai terlungkup. Tak kira lah kita fitnah dia ke apa, tak kira. Asalkan dia jahanam dia jatuh. Itulah budaya yang sedang berlaku dekat Semenanjung. Sebab tu kalau kita tengok eh. Pilihan raya umum dah lepas dah berapa tahun dah kan? Tapi dekat Semenanjung ni seolah-olah macam setiap bulan pilihan raya umum. Kau tengoklah contohnya macam dekat social media terutamanya dekat platform X eh. Hoi. Hari-hari pening kepala aku tengok. Eh. So inilah keadaan yang berlaku. So kita bergerak ke arah perpecahan. Tapi pada masa yang sama Sarawak dia bersatu. Untuk fight dia punya rights. Untuk fight ke arah pembahagian sumber yang dia orang fikir adil untuk dia orang. Sebab tu dia orang berani keluarkan surat kepada Petronas cari kali. Faham tak? Dan benda ni kita tak boleh salahkan dia orang. Because they know what they are doing. They are telling us, "Eh, hey, I keep my house in order." Okay? So I will become strong and I am not afraid to face giants like Petronas. Yang kita kat sini buat apa? Kita berpecah belah. Ha, itulah jadinya. Okay. So, bila kerajaan Sarawak dan juga parti-parti politik Sarawak ni bersatu, dia orang strong. Dia orang boleh boleh ada kuasa eh untuk menentukan who will become the government at the federal. kan? <laughs> so, dan dia orang pun hantar satu mesej, kalau aku tak sokong kau, kau tak boleh jadi kerajaan. Okay? Dan benda ni kita tak boleh salahkan dia orang. Kita tak boleh salahkan dia orang. Benda ni berpunca daripada kita sendiri dekat Semenanjung yang bergerak ke arah perpecahan. So we don't have the cards. Untuk kita strong enough and fight juga benda ni demi kepentingan Petronas. Okay? So kalau kita duduk dekat Sarawak pun, kalau kita jadi penduduk Sarawak pun, kita akan buat the same thing. Trust me. Kita akan buat benda yang sama untuk kita fight for our rights. Tapi kita tak boleh salahkan dia orang. Kita kena tengok dulu keadaan senara politik dekat Semenanjung yang saya boleh katakan macam sekes. Ha, macam sekes. Eh? Oh, tak boleh. Engkau, kalau kau kalau kau contoh eh, kau bersetuju dengan polisi kerajaan pun tak boleh. Engkau dah dituduh penyokong kepada Parti politik yang membentuk kerajaan ah, Tak boleh, tak boleh, tak boleh ah, Jadi akan ada satu kumpulan orang ni akan bantai kau Start bantai kau ah, Dia jatuh, dia cuba jatuhkan reputasi kau lah Dia cuba attack personal kau lah, macam-macam akan berlaku Dan kalau kau tidak bersetuju dengan polisi kerajaan pun Kau akan otomatik dituduh sebagai penyokong kepada parti pembangkang Itu pun tak betul Ha, sebab tu dekat Malaysia ni, dekat Semenanjung Malaysia khususnya, inilah yang patut kita tengok lah. Selagi kita tidak bersatu, selagi kita bergerak ke arah perpecahan, Petronas tu yang bagaikan mesin membuat duit untuk kita, dia dia tak dia tak ada kaitan dengan politik pun Petronas ni. Dia tak ada kaitan dengan politik pun. Tapi dia akan terkena kesan dia. Dan efisiensi dia untuk menjana hasil bagi kerajaan persekutuan akan drop because of the political mess yang berlaku dekat Semenanjung. Okay. So so kita tak boleh tak tak boleh tuding jari kepada Sarawak dan kita salahkan dia orang kenapa dia orang macam ni. Tak boleh. Kita kena tengok dulu diri kita. Kenapa kita berada dalam keadaan ni? Kenapa kita seolah-olah tak dapat fight untuk kepentingan Petronas? Dan kenapakah Petronas sudah sudah jadi sedikian, sedemikian rupa? Okay guys, so sebab tu pada saya, kita berbalik kepada pepatah Melayu yang tadi. Bersatu kita teguh, bercerai kita hubuh. Dan kalau kita masih tak sedar lagi dengan keadaan ni, lu sendiri. <laughs> okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan juga jangan lupa subscribe. Uh, YouTube channel saya dan uh, terima kasih saya, harap, saya ucapkan kepada yang dah subscribe dan jangan matu jangan lupa like video saya banyak-banyak guys. Assalamualaikum, jumpa lagi.